Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ mengeluarkan 275,554 saman atas kesalahan membabitkan lesen memandu menerusi operasi di seluruh negara sepanjang tahun ini. Jumlah itu tidak termasuk dalam 1 juta saman yang dikeluarkan JPJ atas pelbagai kesalahan lain dalam tempoh 1 Januari hingga 19 Oktober lalu. Timbalan Ketua Pengarah Perancangan dan Operasi Zamat Syari Hanifah berkata kesalahan tidak mempunyai lesen memandu sah dan lesen tamat tempoh masih mendominasi jumlah saman tertinggi yang dikeluarkan oleh JPJ. Operasi kita pada kali ini telah melibatkan pengeluaran nanti saman sebanyak 451, di mana 12 buah kenderaan telah disita, iaitu kenderaan sebuah dalam kondisi sekarang. Jumlahnya adalah sebanyak 451.